Pada satu hari, satu budak muda mai jumpa Nabi, dia kata dekat Nabi, "Ya Rasulullah, izinkan saya nak berzina." Dia tak berzina lagi. Dia teringat nak pergi buat benda tak elok. Dia mai tanya Nabi. Nabi ambil tangan tak atas dada dia. Nabi kata, "Allahummaghfir zanbah." Ya Allah, ampunkanlah dosa budak ni. "Wattahhir qalbah." Ya Allah, suci bersihkanlah hati dia daripada ingat benda karut-karut. "Wahassin farjah." Ya Allah, peliharalah kemaluan dia. Jangan sampai budak ni terbabas, terlanjur pergi buat benda-benda yang menjatuhkan maruah diri dan keluarga dia. Berkat doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, setelah daripada kejadian pada hari itu, budak muda ni langsung tak ada rasa nak beralih tengok benda-benda yang tidak elok. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, hadis itu hadis sahih, riwayat Imam Ahmad bin Hanbal.